Sehingga 26 Mac jam 12:30 hari, terdapat 235 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID di Malaysia adalah sebanyak 2,031 kes. Berdasarkan siasatan awal, daripada 235 kes baru yang dilaporkan, sebanyak 60 kes adalah berkaitan dengan kluster perhimpunan di Seri Petaling. Manakala, baki 175 kes masih lagi dalam siasatan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan kepada CPRC Kebangsaan, duka cita dimaklumkan bahawa sehingga kini terdapat pertambahan 4 lagi kes kematian berkaitan dengan COVID-19. Pelaporan terbaru ini dan 2 pelaporan melalui siaran di laman Facebook Ketua Pengarah Kesihatan malam tadi dan pagi ini menjadikan jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 23 kes